Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara JDT menentang Sabah, yang mana JDT menang 1-0 hasil jaringan dari Avid Arif Aiman dalam saingan TM Piala Malaysia separuh akhir yang pertama. Baiklah, pada perlawanan ini, di sebalik daripada aksiden-aksiden pergaduhan dan juga aksiden-aksiden yang dilakukan oleh referee, boleh dikatakan mutu pengadilan dalam Malaysia masih lagi ketinggalan jauh dan masih lagi banyak yang perlu diperbaiki untuk meningkatkan mutu pengadilan dalam bola sepak Malaysia. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, apa yang boleh saya katakan, saya akan mulakan dengan pasukan JDT. Apakah kekuatan dan juga apakah perkara yang positif yang saya suka tentang pasukan JDT pada perlawanan ini? Yang pertama yang saya suka tentang pasukan JDT adalah dari segi corak permainan yang diterapkan oleh mereka apabila mereka berusaha untuk mengeluarkan diri mereka daripada pemain-pemain Sabah yang bermain dalam zonal marking dan juga sangat kompak di kawasan mereka sendiri. Yang mana kalau kita boleh lihat pada perlawanan semalam, apa yang dilakukan oleh JDT adalah mereka sentiasa melakukan build up play daripada bahagian bawah. Apakah sebab dan juga punca mereka melakukan perkara tersebut adalah kerana mereka ingin menarik pemain-pemain Sabah yang kompak di kawasan sendiri untuk bertahan, untuk naik dan melakukan pressure dan masuk ke arah kawasan JDT supaya JDT ada ruang yang lebih banyak untuk exploit kawasan pasukan Sabah. Tetapi sayang, apabila mereka cuba buat begitu, nampaknya pemain pertahanan dan juga seluruh pasukan Sabah masih lagi berdisiplin dan masih lagi kekal dalam shape mereka bertahan untuk memastikan yang JDT tiada space untuk exploit pasukan Sabah dengan melakukan quick transisi. Jadi benda tu sedikit merencatkan dan juga menyebabkan pasukan JDT tak boleh nak melakukan penetration masuk ke dalam D-box pasukan Sabah. Benda tu yang perlu kita faham lah. Itu perkara pertama saya suka sebab JDT berusaha, JDT bersabar, JDT melakukan build up pada bawah. Lepas tu mereka cuba attract pemain Sabah keluar daripada kawasan mereka. Mereka cuba melakukan switch play, mereka cuba buka game lebih lebar dan sebagainya. Tetapi disiplin yang ditunjukkan oleh pasukan Sabah dalam penggunaan zona marking adalah lebih berdisiplin, menyebabkan JDT menghadapi kesukaran untuk exploit dan juga masuk ke dalam D-box pasukan Sabah. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat pada penggunaan Arif Aiman pada perlawanan ini, memang sangat-sangat efektif. Yang mana Arif Aiman bermain dengan sangat baik di bahagian kanan apabila beberapa kali beliau berjaya untuk menembusi bahagian pertahanan kiri pasukan Sabah dan melakukan percubaan. Daripada segi kualiti individu, kita tidak perlu untuk menterjemahkan ataupun untuk explain dengan lebih detail sebab Arif Aiman memang kita tahu dia adalah one of the best player dalam Malaysia. Cumanya, apa yang saya nak highlightkan di sini adalah tentang Arif Aiman mengenai dia punya work rate, yang mana pada perlawanan semalam kita boleh tengok apabila Arif Aiman kehilangan bola, dia cepat untuk melakukan pressing seorang diri ataupun early press di kawasan pasukan Sabah untuk mendapatkan kembali bola. Bahkan untuk perlawanan ini juga, Arif Aiman beberapa kali untuk melakukan penetration run dengan penggerakan individu on the ball sebab dia tahu pasukan Sabah memang sangat compact dan sangat berdisiplin. Itu adalah salah satu cara untuk dia beat pertahanan pasukan Sabah lah. Dan akhirnya apa yang berlaku, akhirnya dia berjaya untuk melakukan penetration run daripada bahagian kiri, daripada bahagian kanan masuk ke tengah dan melepaskan rematan menggunakan kaki kiri. Jadi boleh saya katakan memang Arif Aiman punya improvement. Dia pandai untuk membaca game dan dia tahu cara untuk beat zonal marking dalam certain situation, dan dia
berjaya untuk menggunakan kedua-dua belah kaki beliau untuk menggerakkan bahagian kanan ke bahagian kiri dan akhirnya berjaya skor. Jadi benda tu memang sangat positif lah untuk Arif Aiman. Itu yang kedua. Yang ketiga, kalau kita lihat daripada segi corak permainan pasukan JDT semalam, apa yang boleh saya katakan daripada segi gameplay, mereka sebenarnya sedikit bersabar dan mereka sebenarnya tengah mencari ruang untuk beat pertahanan pasukan Sabah yang bermain dalam zona marking. Dan apa yang boleh kita lihat, apabila mereka melakukan build up play daripada bahagian bawah, adalah mereka akan memastikan yang Leandro Velasquez akan turun lebih kepada bahagian pasukan JDT sendiri untuk stay di bahagian kiri, manakala Nacho Insaw akan cover up di bahagian kanan dan memberikan kebebasan kepada Afiq Fazail untuk kontrol bahagian tengah. Jadi benda tu memang adalah satu benda yang dilakukan untuk pasukan JDT bermain dengan keadaan long ball dalam certain position, sebab mereka tahu mereka cuba untuk bermain dengan menggerakkan bola lebih di bahagian wide area ataupun lebih kepada middle third untuk penetrate bahagian pasukan Sabah adalah agak susah sebab pasukan Sabah compact dan mereka tak ada ruang yang banyak untuk membuat hantaran-hantaran ataupun boleh dikatakan tidak banyak ruang untuk mereka bermain dalam small space. Jadi benda tu yang dilakukan oleh pasukan JDT, mereka drop out untuk Leandro turun lebih ke bawah, Nacho lebih cover up bahagian kanan, Leandro cover up bahagian kiri, Afiq Fazail bertindak lebih kepada bahagian tengah untuk menggerakkan bola di situ. Dan apa yang dilakukan di sini adalah untuk pemain-pemain JDT melakukan long ball ataupun hantaran-hantaran di belakang pertahanan pasukan Sabah. Tetapi agak sayang juga apabila cara tersebut berjaya dibaca oleh pasukan Sabah. Sebab apa? Sebab Sabah bermain dalam zona marking. Jadi apabila mereka bermain dalam zona marking, mereka tidak memfokuskan kepada positioning daripada seorang player opposition ataupun player musuh lah, ataupun player lawan. Contohnya saya bagi, maka mereka tidak menghiraukan sangat. Sekiranya bola berada di kawasan JDT, maka pemain-pemain Sabah tidak menghiraukan tentang positioning daripada backsend dan sebagainya. Jadi apa yang dilakukan oleh pemain Sabah adalah mereka naikkan mereka punya defensive line sedikit untuk memastikan yang pemain JDT akan terperangkap dalam offside trap sekiranya pemain-pemain JDT cuba bermain dengan gerakan long ball tersebut. Jadi disebabkan itulah pada perlawanan semalam kita boleh lihat yang JDT melakukan beberapa kali hantaran di belakang pertahanan dengan long ball yang dilakukan, mereka terperangkap di dalam rangkap offside sebab pemain-pemain Sabah dah boleh baca gerakan tersebut. Jadi itu juga mengganggu rentak dan juga corak permainan pasukan JDT. Itu yang ketiga. Yang keempat, kalau kita lihat kepada pergerakan daripada pasukan JDT semalam, Batson boleh dikatakan memang dia free roll. Batson, Forestry boleh dikatakan kedua-dua striker. Forestry more to wide area, Batson lebih kepada bahagian tengah. Tetapi sayanglah sebab macam saya cakap, Sabah bermain dalam zona marking. Jadi apabila Batson berada dalam keadaan bebas pun, mereka tak boleh nak membuat something yang lebih baik sebab zona marking tu telah menyebabkan kawasan pasukan Sabah lebih compact dan lebih untuk tak ada space bagi pasukan JDT penetrate. Jadi apa yang dilakukan oleh Batson dan juga Forestry pada perlawanan semalam, memang kita boleh katakan sedikit tamak apabila mereka pegang bola. Tetapi apa yang cuba dilakukan oleh Batson dan juga Forestry adalah untuk mereka beat the zonal marking yang dibuat oleh pasukan Sabah, iaitu mereka cuba menggunakan gerakan ataupun individu punya pergerakan untuk beat pertahanan pasukan Sabah lah. So kita boleh tengok apabila Batson dapat bola, dia drop ke bawah ataupun dia tak dapat bola, dia drop lebih kepada bahagian mediated untuk minta bola. Jadi apabila dia dapat bola, dia cuba untuk bawa bola ke hadapan dengan secara berkeseorangan. Jadi benda tu memang positif sebab mereka tak ada ruang, mereka tak ada compact. Jadi itulah caranya untuk beat zona marking dengan kelebihan yang ada pada individu dengan run on the ball. So benda tu berjaya untuk mereka masuk ke dalam D box dan melakukan beberapa percubaan. Tetapi sayang pula percubaan mereka berjaya ditepih dan juga berjaya dikeluarkan oleh Damian Lim. Tapi benda tu memang satu usaha yang bagus lah. And jangan pula ada yang kata Forestry dan juga Batson, terutamanya Forestry lah, dapat bola dia tak mau passing dan sebagainya. Sebab memang tak boleh sebab Sabah bermain dengan sangat compact, sebab mereka memang bagus dalam ketika bertahan. Jadi benda tu yang menyebabkan JDT tak boleh nak menjaringkan gol lebih daripada satu. Dan antara kekurangan JDT pada perlawanan ni,
Mereka memang tahu yang Sabah bermain dalam zona marking dan mereka nak keluar daripada perkara tersebut. Dan jadi mereka banyak melakukan switch play. Cumanya untuk game ni boleh dikatakan JDT juga mengalami masalah daripada segi transisi. Iaitu selalunya kalau kita lihat pergerakan JDT ni smooth, lancar dan sebagainya. Cumanya untuk perlawanan ni apa yang boleh saya katakan, transisi yang dilakukan oleh JDT agak slow dan agak lambat, menyebabkan pemain-pemain Sabah pun dah ready untuk melakukan blocking, tackling, clearance ataupun interception. Jadi benda tu sedikit merugikan untuk pasukan JDT. Tetapi overall mereka bermain dengan baik lah. Cumanya mereka tak ada, mereka masih lagi tak boleh nak exploit dan juga keluar daripada zona marking pasukan Sabah, melainkan gerakan yang dilakukan oleh Arif Aiman sahaja pada perlawanan semalam. Baiklah, itu untuk pasukan JDT. Kita masuk kepada bahagian pasukan Sabah. Apakah perkara positif yang saya boleh cakapkan tentang pasukan Sabah? Perkara positif yang pertama adalah mengenai zonal marking yang mereka buat, iaitu mereka sangat-sangat compact dalam pembinaan zonal marking dan mereka sangat-sangat berdisiplin dalam menutup ruang, dan mereka punya shape memang memastikan jarak antara individu ataupun player pasukan Sabah, satu player Sabah, satu player Sabah di antara satu sama lain, berada dalam kedudukan yang sangat kecil. Jadi apabila berada dalam kedudukan yang sangat kecil, close space, maka pasukan lawan sukar untuk mereka exploit lebih ke dalam untuk masuk ke dalam di box. Jadi yang itu yang dilakukan oleh pasukan Sabah. Mereka bermain dengan zona marking dan mereka tidak membiarkan pemain-pemain JDT untuk exploit mereka punya space yang ada. Jadi sebabkan itulah mereka berjaya bertahan dengan baik. Sebab apa? Sebab mereka tak bermain dengan man-to-man marking. Jadi benda tu tersebut memberikan kesukaran kepada kepada penyerang pasukan Sabah untuk penetrate mereka punya defense department lah. So benda tu memang positif lah daripada segi zona marking. Bahkan dalam penggunaan zona marking yang dilakukan oleh pasukan Sabah juga, kita boleh lihat sebenarnya memang Bateson tak ada ruang dan Dominic Tan juga sentiasa menjaga beliau, tetapi tidaklah memberi man to man marking dengan ketat. Dia lebih kepada untuk follow shape, yang mana sekiranya pasukan Sabah bergerak lebih ke atas, dia akan follow up, dia tidak akan membiarkan ataupun dia tidak akan follow Bateson dengan lebih rapat, dia hanya membiarkan Bateson bergerak bebas. Jadi memang boleh dikatakan zona marking yang dilakukan memang sangat-sangat cemerlang lah. Mereka berdisiplin, compact semua. Jadi benda tu yang memberikan kesukaran kepada JDT untuk exploit. Itu yang pertama. Yang kedua, saya boleh puji tentang Demi Lim. Demi Lim memang bagus lah semalam. Beliau bermain dengan sangat cemerlang, menafikan penalti Bateson. Memang memang perform lah Demi Lim. Saya memang respect dia. And dah beberapa game menunjukkan kecemerlangan. So memang dia adalah wira Sabah jugalah. Selain pada penalti, dia selamatkan percubaan Bateson, Arif Aiman dan sebagainya. So dia quick reaction, dia punya reflection pun bagus, pembacaan game dia bagus, semua bagus lah. So he is one of the best goalkeeper yang Sabah ada untuk menggantikan Karu Fahmi Cik Mat. So dia rebut peluang tu dan dia berjaya untuk buktikan yang diri dia masih lagi perform. Dan apa kekurangan pasukan Sabah sebenarnya? Apabila JDT kena kad merah, pasukan Sabah sebenarnya tengah dalam usaha untuk bermain lebih more to offensive. Tetapi yang menjadi permasalahan kepada pasukan Sabah adalah daripada segi transisi, daripada bertahan ke menyerang. Jadi apabila bertahan ke menyerang ni, mereka lebih kepada hanya penggunaan di bahagian wide area. Jadi apabila mereka melakukan attacking ke arah pasukan JDT, mereka lebih mengharapkan penggunaan daripada Sadi Ramdhani sahaja. Jadi apabila Sadi Ramdhani ataupun Fahad Roslan di kiri, mereka ni mendapat bola, mereka tak dapat fully support daripada bahagian tengah dan juga bahagian striker. Jadi benda tu memang saya nyatakan memang terpaksa menggunakan individu play. Jadi apabila menggunakan individu play, pemain-pemain JDT yang bermain dalam satu ataupun melakukan pressing yang sangat cepat untuk dapatkan balik bola, memang mudah untuk pemain-pemain Sabah kehilangan bola. Bahkan Sabah juga bermain dalam taktik counter attack tanpa ada proper striker. Benda ni dalam video Sabah saya selalu mention, yang tanpa seorang proper striker, maka Sabah tak boleh nak buat something. Dan benda itulah yang terjadi pada perlawanan ni, sekiranya mereka nak bermain dalam konsep counter attack. So memang kelemahan Sabah yang itulah. Tapi overall defending shape keeper okey. Jadi itu je lah ulasan saya. Assalamualaikum.